Untuk anda semua berada di lokasi dapur pakcik hari ini, sambil-sambil kita nak memasak kejap, bini pakcik nak masak. So, pakcik akan, orang kata apa, bermainlah satu dua game. Dan ini pakcik nak gunakan alukat untuk anda yang baru newbie-newbie nak main ni. Inilah cara mungkin anda boleh tengok ya. Taklah pro sampai savage, tapi okeylah setakat silver. Kan bersama pakcik ni adalah Tiger, Zyrax, Kirito dan KZNX. Apa set nama dia orang? Kenapa nama kau orang tak macam pak cik? Senangnya pak cik gaming. Dah settle nama. Pak cik nama tu bau cantik pak cik. Nama apa? Nama popular sekarang. Ah, itulah nama-nama. Itu nama Kirito, nama anime. Oh, anime. Ni ah, saya dari semalam nak main. Marilah Syafiq Aiman. Ya Allah, sian Syafiq Aiman dari semalam nak main. Okay. Hari ni kita buat siapa yang dah main tak boleh main dah. Jadi boleh masuk dekat dalam pakcik punya ni. Ya. Okey, Aiman Sabun kata, semoga pakcik gemuk. Aiman Syamin. Aiman Syamin, janganlah cantuk. Pakcik tak daya. Dari semalam tak habis-habis cakap aku gemuk. Nanti pakcik tunjukkan satu video. Ya orang kurus, dia punya kurus tu sejengkal kita lagi besar. Dia macam ni je badan dia. Kesian tau, dia tengah menari-nari. Kesian pak cik tengok dia menari kat pantai. Okey, bagi saya. Mama Syafiq. Pak cik beruntung tau. Jenitsu dah main dah tadi. Ha ha. Jenitsu dah main. Dia keluar kata. Serius ke? Ah, jangan kata. Allah, pak cik lupa. Pak cik tak nampak. Okey, nanti ingatkan pak cik eh. Pak cik rasa macam dah tadi semua yang ni. Okey, kejap lagi kita tengok eh. Pak cik ni tadi dah rakam dah. Okey, lepas ni pak cik ingat. KMN. Cantik muka. Ha? KMN, dia kata cantik muka. Siapa? Cantik muka? KMN. Muka siapa? Tak tahu lah pak cik, dia kata muka siapa tu. Dalam besi. Tajuklah ada Franco. Tadi ada Franco tapi pak cik pula dah tak ambil dia. Sekarang boy Franco pula enemy. Ambil lah. Dia jahat. Pak cik, saya dah di minggu depan request nama ni. Serius ke cok? Pak cik jangan depan sangat. Pandai jahat. Baik-baik pak cik. Tapi pandai jahat ni tak ada ni pak cik besen like. Ya Allah, kenapa aduh tak ada? Tolonglah follow pak cik Panda sampai hati Panda. Ya Allah. Terkejut je. Terkejut salih. Terkejut kenapa? Tiba-tiba. David Ali Alfonso. Ayu fikir ni pak cik. Tak, pak cik dah pukul. Alamak, pak cik terciduklah. Pak cik bukan execute sepatutnya tadi pak cik alukat ni. Pak cik buat flicker sepatutnya tadi. Aduh, silap. Aiman Syamin, pakcik, miau mana pakcik? Miau ada dekat sini. Miau tengah makan. Habis makan dah. Nak suap ke? Aiman Syamin. Nak suap lah tu. Makan apa tu miau? Macam sedap je. Ikan sayur dengan ikan goreng. Ya Allah, pak sedapnya. Tadi pak cik makan. Saya pun buat apa ni? Pak cik masak tu tak? Pak cik masak apa? Pak cik masak, bini pak cik masak bawang. Bawang tu dihalus-haluskan jadi macam nasi. Jadi dapatlah pak cik menipu diri pak cik. Pak cik jalan-jalan pak cik. Oh gila lah. Tajuklah kita. Dia datang sekampung tu. Woi. Woi Tiger. Kenapa pak cik ajak satu kampung? Itulah satu kampung dia datang ke situ. Mana yang taknya? Power lah ni main. Ada lain pula. Itulah dia. Asyalah kita booking ni. Spotify, muah sikit. Muah sikit. Ya, muah. Ui. Nak jadi, nanti Muhammad jadi macam. Muhammad Ali. Thanks lah pakcik. Thank you lah, cok. Pakcik dah bunuh satu, cok. Bunuh satu. Abang salam sejahtera sentiasa. Terima kasih. Abang, mana lah suci? Abang mana pula tu? Abang pilih yang mana? Perawan atau janda? Terima kasih korang yang tolong pakcik share. Korang yang biasa. Apa dia? Kenapa? Sorry. Muhammad Syafiq. Aku lupa ada Johnson. Saya ada. Muhammad Syafiq. Pakcik, saya ada nickname Zyrax tu.
Zyrex, Zyrex ni datang ni, Zyrex lah ni. Yang dekat Discord ni. Alamak. Aduh pakcik. Ya, ya. Tak apa, tak apa. Dia tahu aja. I'm macam me. Pakcik, sihat pakcik gemuk. Eh, janganlah macam tu pakcik. Gila lah. Dah tak jadi gemuk nak macam mana. Eh, sekampung pula lawan pakcik. Pakcik, 10 star. Wait, thank you. Daripada Muhammad Fitri. Thank you, Muhammad Fitri. Gila dari pakcik beli tak skin lagi juga. Nice lah design tu pakcik. Cantik lah. Oh, yang collector tu eh. Bukan legend lah, tu collector. Collector apa tu? Yang skin ranger. Legend ni. Yang pakcik punya lookat ni. Weh, alamak. Bukan, ya Allah, ya tuanku, dia boleh masuk, dia bunuh aku, Akib ni. Sorry, pakcik. Green Granger lah, pakcik. Granger? Oh, ya ke? Yang skin nice yang collect tu baru. Oh, ada ke? Pakcik tak tahulah, cok. Ada, nanti. Ya, berapa kena beli tu? Mahal, pakcik. Mahal. Dia ikut event. Kalau kita main benda tu, wajarlah kita beli. Kan? Ilimai. Kalau kita tak main, tak apalah. Terima kasih, Mama Fitri. Nyanyi satu nyanyi satu kali, pakcik. Satu kali, dua kali pun tak apa, cok. Ui, pakcik bunuh lagi, cok. Mantap, pakcik. Ifan tadi, daripada awal Mio live, daripada sampai habis, dia ada, pakcik. Siapa tu? Ifan. Mio tipu, Mio tipu. Serius, Ifan? Ifan ni. Yang mata baik lah Ifan. Tadi pun bayangkan miau, kita orang custom. Betul lah. Ada orang custom. Ifan ni kan miau, eh? Dilahirkan sebagai macam kat apa. Wih, pakcik bunuh lagi lah, cok. Eh, bukan. Bukan pakcik lah. Pakcik tadi kan, saya dengan pakcik I 10 star. Muhammad Fikri bagi. Ibu Muhammad Fikri, terima kasih Muhammad Fikri. Muhammad Fikri lagi. Eh, Muhammad Fikri jauh, banyak-banyak dia cakap tu, cakap apa tu? Kata nama skin tu Granger. Star 49. Tadi keluar wallpaper dia dekat IG pakcik. Oh, serius ke? Dekat IG pakcik? Selepas di Lady Busan. Serius ke dekat IG pakcik? Oh, gila lah dekat IG pakcik. Bukan dekat IG pakcik, dekat IG. IG. Oh, IG pakcik. Tahu lah macam tu. Bukannya IG pakcik. IG pakcik. Tiba-tiba IG pakcik pula. Terkejut aku. Emma Syamim. Bye pakcik, semoga pakcik kahwin dengan satu. Ui, janganlah cok, pakcik memang. Santai pakcik, santai pakcik. Santoy, santoy. Dah merau. Ui, sakit juga pakcik. Muhammad Denny Zaim. Pakcik stream kat dapur ke tu? Asyik kat bilik je mestilah pun. Ya, asyik kat bilik je nak kat dapur kan? Pakcik lepas ni nak ni, Omi TV. Nak Omi TV, surprise. Nak jalan-jalan tak ada. Ya Allah. Nak Omel TV lah sekali-sekala. Ui, apa sah semua mati tu? Pakcik apa tu? Pocong gaming seram lah pakcik. Itulah cok. Kau nak masuk tak? Masuk, seram gila. Ya Allah, dia ada mengilai-ngilai tak? Saya tengok. Dia nak buat Omel TV. Serius nak Omel TV? Dia kata nanti saya nak buat Omel TV. Dia gelap, seram. Okey. Dia baiklah. Memang seram ke? Okey, tak dia main baru tak? Dia tak seram ni, dia seram gelak tu. Ya Allah. Seram gelak dia seram. Ya Allah, pakcik lagi bantai, cok. Terbaiklah pakcik pakai alukan ni. Tak sisi lah aku. Itulah kan. Harik. Welcome makcik gaming. Ya, waalaikumsalam. Makcik gaming ni. Sini pakcik. Kat mana, cok? Jom, Tiger. Tiger. Okey, wow. Baiklah, cok. Pakcik, ada orang bagi 100 star. Terima kasih. Siapa tu? Fikri lagi ke? Fikri Harun lagi. Thank you, Fikri Harun. Dia request pakai Granger, pakcik. Sekejap, eh. Sekejap. Okay. Dia kata, pakcik, next time pakai Granger. 2 minit. Sakit ni. Borak-borak dulu. Terima dulu, pakcik. Dia tak jadilah. Okay. Alright. Pakcik, yang Mama Fikri dia minta pakai Granger. Ui, bangga Granger. Pakcik ada Granger. Tapi tak. Pakcik tak pernah pakai lagi. Nanti pakcik cuba ya. Okey. Santai pakcik. Santai. Azrul Hadi. Pakcik stream berapa jam hari ni? Hari ni, tolong, ya Allah pakcik punya ni. Kucing pakcik sampai muka-muka pakcik dah. Ni. Sekejap ya.
Pakcik. Sebenarnya kamera dekat dah ni dah tak nampak muka Pakcik. Oh. Okey dah. Okey dah nampak dah. Allah mati dah nampak. Aduh. Next game pakai Granger. Okey baiklah. Fikri, terima kasih Fikri. Next game Pakcik akan pakai Granger. Thank you so Habis much. Okay. Kepala gaming ke, nampak kepala tu mukanya di mana pakcik? Jini. Tak, kucing layan atas meja. Pakcik tak perasan. Sorry. Amai Naim. Hai pakcik. Hai. Hai Naim. Baik Faizal. Siapa boleh belanja skin badan kolektor? Itulah dia. Nanti, apa nama? Irfan pun nanti boleh lah start buat streaming juga, sikit-sikit, pakai omelet, dah boleh dah pandai dah. Oh, boleh. Hari kedua dah pandai baca komen. Saya nak info baru dulu. Apa dia? Nak beli info baru dulu, Bobat. Wow, ada info baru. Pakcik, ada 10 star, Daniel Ali pagi. Ui, serius lah. Nah, pakcik, senyum sikit. Senyum. Tak apalah pakcik, baca lemak. Okay. Alamak. Sorry. Tak boleh join. Line dah elok sikit. Nak balik tak? Tiger. Nyawa dah tak ada tu Tiger. Jom baliklah. Anda jahat. ML ada ke elok tak? Jom balik, jom. Kairo untuk pagi. Oh, kita balik. Wih, Daniel Arif. Terima kasih. Senyum sikit. Penuh kan senyuman tu. Dekat dalam ni nampak muka pakcik. Sebesar alam. Pakcik ada 10 star, Fikri lagi. Thank you Fikri, ya Allah Pakcik, malam ni main sambil nyanyi satu kali ni. Wow, lagu apa nak tu? Alamak. Pakcik, 10 star kepada Daniel Alif. Dah cukup lebur Pakcik senyum lagi. Lebur? Tak lebur. Tak lebur lah pulak. Lebur lagi. Ayopin, dengan apa Pakcik? Pakcik Ren. Memang kau warrior Allah aku terbaik. Macam mana pakcik boleh mati ke situ eh? Eh terima kasih lah. Terima kasih. Fasha tadi. Fasha. Oh dia bum-bum-bum. Patutlah. Sambil nyanyi lagu please. Lagu apa korang nak? Terima kasih. Boleh. Daniel. Can you be Minecraft? Takkanlah lagu tadi. Lagu orang muda lah kan? Kalau kau rasa tak dihargai, tutuplah mata, peganglah hati. Ha? Apa dia? Dia Harif kata, Pakcik, Pakcik tu dapur, isi Pakcik, MKH Production pinjam ke? Bukan pinjam, rampas. Rampas, yang dengan turut, rampas. Semua badanku ber... Pakcik, Harif bagi lagi 10 star. Ui, serius ke? Ui. Dia nak lagu Mak Lemak-Lemak, Pakcik. Masak lemak? Mak lemak. Ni, mak lemak. Apa tu dia lagu tu? Belah. Masak lemak ke? Lagu baru tu, mak lemak lemak. Eh, pakcik double kill lah, cok. Eh, macam ni pakcik boleh double kill lah. Mantap lah, cok. Double kill. Alukat ni. Saya tukar daipan. Okay. Alright, pakcik balik jap. Jap. Pakcik balik jap. Bini pakcik panggil jap. Jap. Zidilan. Kejap je. Okay, bawa kawan pakcik. Aduh, macam lag. Zidilan. Hello bro, I from Filipina. Hello. Harit. Rampas teruk eh. Zulaika Roslan. Mantap lah dekat pakcik tu. Itulah. Nanti pakcik tu lah. Siapa nak minum pakcik? Eh, semua jom. Dia tiga kan. Aduh, miau. Pada bandai. Oh, Daniel miau. Aduh. Dia cerita bersambung miau. Tak ambil lagi. Bersambung cerita. Aduh. Tak apa miau. Miau buat apa ni? Buat ni kan? Buat sikit-sikit kan? Bagi bersambung, bagi diorang ni. Kan dia punya ni. Ha. Pakcik, mana? Pakcik. Pakcik lari. Pakcik AFC. Pakcik AF tak? Pakcik AFC. Pakcik, gimana? Pakcik lari.
Yamin FC. Unify sekarang memang problem kan? Memang problem. Walaupun dah bayar mahal pun problem lagi. Problem lagi Yamin. Walaupun punya laptop pun kan, ni pun kat bawah. Kalau kata tak dapat SS. Lepas rasa teringin nak join main dalam lain. Tak pernah main. Masuk lagi tu. Muhammad Syafiq. Pakcik isteri panggil tu. Weh, dia jalan sendiri ke? Dia jalan sendiri bongok betul benda ni. Dia jalan sendiri? Harit. Bila nak main custom tu? Tadi apa ni tadi Ian Ipan ajak dia kan. Weh, tadi kan pakcik Fabian dapat boleh double kill. Alukan ni boleh double kill kan? Dahsyat gila ada alukan ni. Kedua pakcik panggil. Sabar. Pakcik Harit kata, bini kedua pakcik panggil. Sabar guys. Baik, Harit. Aduh, sabar je lah Harit ni. Pakcik dah dah terciduk lah cong. Pakcik tadi kan, apa ni? Saya dengan Miao kan. Korang lawan ni custom. Weh, menang si Miao 3 kali. Boleh tu. Menang semua? Patah tu. Terbaiklah. Itulah dia. Push tak? Hai korang, pakcik nak main sekali. Okey, boleh. Boleh Fikri, boleh. Daniel. Tak cukup lebur pakcik sendiri. Lebur. Terima kasih korang. Okey, pakcik cuba nak sesuaikan diri dengan laptop ni. Sebab pakcik kena duduk kat dapur kadang-kadang. Aiman Syamim. Ya, siapa tu? Dah lupa ke pakcik dia? Cikgu Samusa ke? Johnson pakcik. Belakang ni. 50 star daripada Daniel Ali. Ya Allah, sorry. Ya Allah, cepat sangat aku lupa. Lalu, doakan saya. Lupa. Daniel Ali bagi 50 star. Wih, thank you. Siapa Daniel apa? Daniel Ali. Dia bagi lagi 50 star. Ya Allah, mati macam tu je aku. Aduh, sorry. Aduh, mati lagi lah. 7 kali mati, 6 kali. Aduh. Ayah pin. Dan tu pakcik. Wih, ni lagi berperangan. Terima kasih 50 star Daniel Alif Sazli. Terima kasih. Semoga murah rezeki Daniel Alif ya. Thank you korang yang ada bersama pakcik. Terima kasih. Kita root ke 100 ribu tau. 100 ribu nanti pakcik nak belanja orang-orang dalam Discord ni. Dan juga pembaca komen nak belanja semua. Aduh. Kalau Mio main kan pakcik kan? Ha? Kalau Mio main kan, pakcik suruh Mio guna Tiger. Mantap pakcik. Serius ke? Tiger. Mio memang jiwa tank. Dia memang, dia punya badan pun jadi tank selalu. Pakcik main dengan tu kan, 5-5 dia sedut. Miao kan, rela berkorban. Langgar cok. Boleh tak cok? Tak boleh lah pakcik, ramai. Ramai sekampung cok. Kalau nak belajar mindset, jangan masuk dulu pakcik. Saya selalu pakai design. Pakcik bunuh ni apa yang patutnya dulu lah. Makan jambu, makan coklat. Makan rambutan, makan durian. Makan nasi kandar, makan ABC. Makan tender, makan security. Apa yang dia? Cik, Mulaika bagi 100 star. Thank you, siapa tu? Sabis sekali pakcik. Mulaika Roslan. Baliklah cok, tacut lah. Nyamuk macam kurang je. Mama bagi lagi. Terima kasih, ya Allah. Zulaika Roslan. Kasih sebej. Alamak. Terima kasih 100 star. Terima kasih Zulaika. First time tau dia masuk. Pakcik bagi 100. Terima kasih. Fikri Harun ni pun first time tau masuk malam ni. Terima kasih Fikri bagi 110 star. Jangan lupa mesti kip. Apa tu? Granger. Okay, pakcik ada ingat. Don't worry. Pakcik ingat ya. Granger mesti ingat. Atas permintaan. Permintaan Fikri mesti pakcik tunaikan. Kalau lagi dia minta sambil pakcik tu lah. Okay. Habis terpaksa pakcik buat savage ya? ni tunggu pakcik buat savage . Terima kasih Zulaika Roslan, terima kasih tau. Pakcik nak buat savage ni sekarang ni, korang tengok . Tengok tau. Okey, masuk kiri. Okey, ni masa ni untuk kita fix savage. Terbaiklah. Macam mana cok? Ini sebab ni, ini sebab juga kan? Tak apa, kita buat. Okey pakcik, saya tunggu savage.
Eh, kenapa semua duduk sini sekampung? Weh, kenapa semua sekampung kat sini? Punuh lah sekampung. Hafiz ni. Pakcik nak join boleh. Masuk group pakcik game. Sini pakcik, sini pakcik. Kat mana cong? Please speak out. Pakcik, saya support pakcik. Saya dah you. Share. Thank you. Tolong pakcik share. Thank you lah. Thank you. Thank you. Siapa tu cong? Pakcik bagi besar. Serius ke? Dia kata pakcik rank apa? Mesti rank apa? Mesti ni dah rank. Grandmaster. Mesti ni dah rank pakcik. Pakcik Grandmaster. Lari pakcik, lari, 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 lari. Lari pakcik. Baik, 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 pakcik lari. Pakcik kena serang dia punya ni dengan pakcik. Itulah dia. Serang Harik dengan ni dulu. Harik dulu. Sikit lagi mati. Mati. Pakcik rank apa? Johnson rank apa? Johnson tak tahu pakcik. Tiger rank apa? Tiger. Dia mesti mic, dia mesti mic-nya. Tiger kata, Tiger. Johnson mabuk eh. Bukan, kadang-kadang tangan mabuk, dia kan? Kadang tangan tu licin kan. Tangan licin. Amin, pakcik idola saya. Serius ke? Terima kasih. Korang pun sama-sama lah. Yang masih belajar pagi, tu yang masih belajar tu korang kena ingat, belajar tu nombor satu. Apa-apa pun pelajaran kena diutamakan. Muhammad Aidil, pakcik nak join main boleh? Ha, jom. Masuk no, masuk dekat atas tu, nanti pakcik invite, okay? Invite dalam group, ya, yeah? Dia ada noti nanti. Jangan jangan dilanggar, si Franco tu tak guna je kan. Kita pakai yang lembut-lembut sikit. Tengah siap Franco dulu. Ui, lajunya. Terbaiklah Tiger. Boleh dia. Okey, ah, ya. Yeah. Apa, green screen? Green screen Daus bagi 10 star. Oh, terima kasih. Siapa? Daus. Daus, terima kasih Daus. Ah. Ui, mak kau. Jangan lupa. Saya pakcik. Saya dari awal pakcik. Sampai okay, pakcik. Tengah-tengah Tiger. Tengah-tengah. Terbaik Tiger, tengah-tengah tu Tiger muncul kat situ Tiger. Terbaik. Keluar semua skill pakcik. Keluar semua skill. Pakcik lepas nak main? Lepas, lepas, boleh. Lepas, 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 lepas. Eh, kau, alamak. Alamak, dia, dia Aldous tu dia datang pakcik. Serang pakcik. Tolonglah pakcik, sorry pakcik. Aduh. Terbaiklah cok. Waalaikumsalam. Masuk, masuk. Siapa nak masuk? Masuk, masuk semua. Nika ke ni? Terima kasih korang. Dia orang bagi 5 putar. Ya, thank you, thank you, thank you. Terbaiklah. Riz, kalah lah Riz. Kita menang, menang, menang. Kita menang. Eh, thank you lah. Riz Fidaus, Riz Fidaus. Terima kasih. Jangan lupa nanti saya support dari awal. Ya Allah. Terima kasih Riz. Pakcik tak lupa Riz. Thank you Riz. Thank you Riz kerana support pakcik sampai saat ini. Pakcik duduk dapur ni senang nak minum. Okey, Johnson jangan lupa beli skin legend juga. Ui, terbaiklah pakcik dapat silver lah cok. Muhammad Khairullah.